Alright. Computer network model. A computer network consists software and hardware that is used to send and receive data from one device to another. The role of hardware and software. So hardware is to prove the physical equipment that are required in order to send and receive data. Software ni app kita lah. Set of instruction that use the hardware equipment for data transmission. Software kita punya program lah. Simple transmission of data consists several steps at various layers of computer network. So computer network model discuss how the data is transferred and received at the computer level in detail. Layers of a computer network model. The main purpose of having several layers in a computer network model is to divide a process of sending and receiving data into small tasks. Okay. Maksudnya layer-layer ni kita buat teori secara teori je lah. Benda tu tak wujud pun kan. Maksudnya kita bahagikan dia by layer. So this layer are connected with each other. So kadang-kadang kita tengok ada yang 4 layer saja, ada yang 7 layer OSI, kita belajar basic dulu kan. Ada yang bagi 4 saja kan. So each layer provides certain data to its immediate higher and immediate lower layer and receive certain data from the same. So dividing a model is layer makes the structure quite simple that makes it easy to identify the issue to it if it occur. Kan? So selalunya kalau ada masalah, kita akan cari dulu first layer dulu. First layer apa? Physical kan. Kita tengok connection dah ada connection, tak ada connection. Ada current, tak ada current. Kan? Tapi bila kita main dengan network engineer, selalu dia akan bagi tahu ada satu lagi yang atas daripada first layer. Kan, sebelum first layer tu, iaitu human. Kan, layer human. Human ni dia aware tak aware, dia tahu ke tak tahu kan. Bukan masalah network pun, masalah orang. Kan, masalah orang. Kan. Ni pasal apa tak boleh buka Microsoft Word? Rupanya shortcut hilang dekat desktop. Kan, masalah tu. Simple sangat. Tak ada benda masalah pun. Kenapa handphone saya buka-buka skrin dah lain? Semua lain. Rupanya tertukar dengan handphone kawan. Masalah human kan. Bukan fizikal pun kan, bukan fizikal. Three main components of a computer network model: sender, receiver and carrier. At sender side, higher layer serve the middle layer, direct the message. Okay, ni maksudnya daripada layer-layer ni kita nak tahu yang mana atas, mana bawah. Atas akan ada, kalau dia nak pergi ke bawah, mungkin kadang-kadang through yang tengah kan. So tengah, higher pada middle tu, lepas tu pada lower kan. Receiver terbalik lah, daripada lower kepada higher, through middle lah. Okay, so yang kata ada tadi ada 7, ada 4. So ini adalah model yang paling penting dalam network komputer kita lah. Okay, so model has different set and design of layer. The most important computer network models are OSI layer kan. OSI layer daripada ISO lah. Dia terbalik kan, OSI, ISO. ISO tu nama organization kan, nama dia OSI model. And then another one yang kita belajar TCP. Siapa belajar TCP IP, so dia ada model dia sendiri. Dia layer dia berbeza, tapi benda yang sama. Benda kepada network yang sama. Right. Okay. The first layer is physical layer, tapi dia letak kat bawah kan. Okay. The first layer is physical layer, dia start daripada bawah ke atas. Okay. Dulu saya waktu study dulu, waktu diploma dah belajar benda ni. Kan? ISO apa dia? International Standard Organization. ISO. ISO kita lah yang kena audit dalam jabatan kita, kena audit ISO. Itulah ISO yang sama. Kan? International Standard Organization has defined a model for describing communication across a network called the OSI model. OSI ni apa pula? Adakah Organization Standard International? Tak, bukan terbalik tu. Dia adalah open system, OS, open system. And then I for interconnect. Interconnect. Reference model. This model is a generalized abstraction of how network communication can be and is implemented.
The model does not fit every network technology perfectly, but it is widely used to discuss and refer to the layer of technology involved in networking. Thus, we begin by recapping this model. Okay, kalau belajar balik dulu datacom yang ni lah. 7 layer of abstraction. Okay, saya apa dulu dalam waktu di rumah saya panggil dia Apsetra Nadapyar. Kan, bunyi macam Hindustan sikit. Kan. Sampai hari ni boleh ingat kan. Application, presentation, session, transport, network link, network data link dengan physical. Okay. So SI stand for what? SI define how data is transferred from one computer to another computer. In very basic scenario, two computers connect with a LAN and connector transfer data using the NIC. NIC dekat mana? Hardware kan? Response of computer network, however, if both the system use different operating system. Okay, satu komputer pakai Mac OS kan, pakai Apple MacBook kan, satu lagi pakai Windows. Macam mana dia nak communicate? Then how can data be transferred between these two different systems? Here comes the role of the OSI model, which is 7-layer model that define how a data can be transferred between different systems. Right? So benda ni dah lama daripada since 1984 kan. Application, presentation, session, transport, network, data dan physical. Data link dengan physical. Okay. Kalau dari sudut dari segi bentuk mungkin ada beza. Kan. Dari segi asalnya memanglah binary juga. Semua binary sampai ke layer 7 tu pun binary. Kan. Dari segi binary. Tapi dia dah nampak bentuk dah. Kadang application tu dalam bentuk graphical kan. Macam kita nak transfer video kan. So benda tu dah jadi video dah. Application dah boleh nampak dah kan. Tapi yang duk jalan tu benda yang dia transfer tu bukan dalam bentuk video. Binary lah. Yang video tu daripada dia boleh transform ke daripada binary tu. Binary yang dia nak hantar tu dalam bentuk fizikal. Maksudnya bentuk dalam 65432 tu macam mana pula? Okay, binary tu dia kelas kan. Okay. Maksudnya dia bentuk yang panjang fizikal dan dia ada kelas dia. Dia frame lepas tu dia paket. Layer 2 ada frame. Dia nama dia frame. Lepas tu dia frame dia pecah pula dalam bentuk paket. Paket and then transport session maksudnya dia ada sesi-sesi lah and then dia cuba tukarkan sampai ke application kan. Dia cuba presentkan dalam bentuk application. Okay. Ni saya kata tadi kan betul. Dalam bentuk frame layer 2. Okay, layer 2 dalam bentuk frame. Okay, binary. Frame tu pun sebenarnya binary juga kan. Jangan confuse. Cuma kita boleh ambil baca lah. Dia senang je. Kalau kita buka Wireshark kita boleh bentuk. Boleh nampak kan. Di dalam bentuk frame tu. Apa beza frame dengan paket? Apa beza frame dengan paket? Susah juga kan nak beritahu. Sama je. Benda tu sama. Cuma dalam frame dia ada header. Dalam frame dia ada header. Bila buka benda tu, keluarkan dia adalah bentuk paket. Paket campur header adalah frame. Macam tu senang. Lepas tu maksudnya frame campur dengan frame adalah binary yang stream yang banyak tu. Semua sekali dipanggil stream lah physical layer. Kan. Paket boleh pecah lagi. Boleh pecah lagi. Kita segmentkan dia. Ni segmen dalam paket ni ada segmen ni, segmen dalam transport layer. Right. Okay. So sampai ke 7 tu semua adalah binary sebenarnya. Semua adalah binary. Form yang sebenar adalah binary. Cuma binary yang satu data dia dalam bentuk apa. Satu data dia dalam bentuk apa yang 7 tu. Contoh kat sini kita tengok yang first application layer protocol ada HTTPS. HTTPS ni apa? HTTP yang secure lah kan. Maksudnya dia tak, kalau kita
buka dalam yang layer 1 punya, bila kita tengok dia punya binary dia, kita tak faham apa satu. Memang nampak macam dia encrypted lah. Kan, macam dia encryption sikit. Dia kena decrypt baru boleh baca. Kan. Okay. So sama juga macam FTP, dia ada secure, ada FTPS ataupun SCP. SFTP. Dia nak secure kan. Maksudnya dia buat benda yang sama macam HTTPS. SMTP, DHCP. Okay. DHCP apa DHCP? Siapa tahu? Yang nak bagi IP number. Kan, yang nak bagi IP number, nak assign IP number dia daripada server DHCP server. Okay. Layer 6 presentation layer dalam bentuk encryption tadi kan. HTTPS kan dia nampak semua dia dah boleh nampak kan application layer, tapi dia sebenarnya adalah encryption kan. Ataupun compression. Okay. Contoh-contoh untuk ASCII, kalau teks dia ASCII kan, PNG, MIDI, right? Untuk session layer dia ada synchronous dengan ACK. Maksudnya yang ini untuk connection dia nak tahu dah terima tak terima layer tu. Kan, maksudnya untuk session ni dia nak tahu authenticated ataupun authorization ataupun session management. Dia ada sync dengan ACK. Kan. Okay, transport layer untuk segmentation yang kat atas kelima tu, flow control, flow control, error control. Okay, kalau error control maksudnya dia sampai dekat mana, kat mana yang dia akan check data yang dia hantar tu betul ke tak betul. Maksudnya kita nak hantar HTTP, kita nak hantar website, kan? Dia berlaku, adakah dia berlaku selepas ini tak? Dia berlaku serentak. Dia hantar terus boleh play dekat layer 7 tu. Kan, cuma kita nak cari masalah, tiba-tiba kenapa dia tak display? Kita akan buat, this is layer by layer. Kita tengok dulu daripada bawah. 1 okey tak? 2 okey tak? 3 okey tak? 4 okey tak? Oh, kat 5 problem. Kan, maksudnya dia check balik. Dia buat checksum lah. Checksum maksudnya berapa binary yang terima campur dengan next batch of binary, dapat tak nilai sum, checksum dia tu. Okay, maksudnya tak betul. Tak betul, maksudnya dia ada pulang untuk minta retransmit. Sebab kita tak tahu data tu betul tak betul, maksudnya dia ada satu benda checksum lah. Kan. Okay, checksum ni contohnya kata adalah senang cerita, checksum ni macam kata, okey, dia akan bagi tahu dulu 30. Maksudnya akan ada 30 benda yang nak hantar kan. So dia hantar 1, 2, 3, dah sekali hantar 29 je. Maksudnya dengan yang checksum tadi 30, dia kira balik 29 tak cukup. So maksudnya salah. So error control akan bagi tahu hantar balik sekali lagi. Kali kedua hantar pun sama 30 juga. So dia macam 1, 2, 3 sampai 30. Okey cukup. So dia kira okey lah. Hantar ke atas boleh. Ni. Akan berlaku tak kalau kata kita minta 30, dia hantar 1 sampai 30 tu, katakanlah yang nombor 29 tu 2 kali, 29, 29. Akan berlaku tak? Maksudnya dia kira betul 30. Tapi sebenarnya dia hantar tu benda tu salah. Akan berlaku tak? Sentiasa berlaku sebenarnya. Sentiasa berlaku. Kan? Kadang-kadang dia akan cipta satu checksum yang betul-betul boleh, kalau ni mesti tepat. Kan? Checksum. Ataupun CRC lah, dia buat lagi. Dia buat formula lagi. Kalau ada masalah, dia akan buat lagi. Kan? Dia tukar CRC. Okey. Kat situ salah. Okey. Kalau kat situ betul. Tapi ada error lagi. Ada tak kena kat mana. Kan? Baru dia naik ke atas pula. Kan? Atas.
dia ke atas, kalau macam ni ke atas kan, 6 ke atas dia akan tengok presentation layer pula. Lepas tu baru last sekali application. Maksudnya salah browser. Last sekali rupanya salah browser. Yang lain semua hantar dah okey kan. Okey. Kalau ke bawah dululah daripada bawah ni. Layer 1 dia akan check dululah. Okay, next kita pergi layer keempat lah. Ports layer, transport layer. So yang ini segmentation tadi kan dah ports layer dah. Okay, selain daripada error control, dia juga untuk alamat kat mana dia nak pergi. Sebab komputer kita kan kita kan application kita kan banyak. Dalam satu masa kita buat banyak kerja dan banyak benda yang kita minta daripada internet. Kan? Contoh dia apa? Sambil kita buka YouTube, kita download benda. So dia datang serentak. Yang mana satu yang download, mana satu yang buka cerita kan. Mana satu yang YouTube. Contohnya itu. So dia akan ada address lah. Dia divide by address. Yang tu kita panggil port address tu. Kan? Kita panggil port address lah. Port address boleh jadi port address tapi dia bukan yang dia di dalam port address juga kan. Sebab dia address ni dia akan sentiasa dia akan rotate balik kan. Dia akan sentiasa reusable lah. Reuse pocket port number ni. Okay. So dia groupkan port number ni ikut protokol pula. Tu ada nama TCP UDP tadi. Kan. Yang ini ikut protokol ni nama TCP. Yang ini dia tak ada handshake. Terus terima boleh pakai ACI pakai. Maksudnya macam main game kan. Kalau main game kalau pakai handshake lambat lah. So kita nak cepat kita pakai UDP. Kan supaya nak kurangkan lag kan. Lag so kita pakai UDP. Kan. Right. So dipanggil protokol lah dalam layer 4 juga. So maksudnya layer 4 ni kalau kita nak buat layer yang baru, teori yang baru sebenarnya boleh lah. Kan. Maksudnya kita masih benda tu ada banyak dalam satu tempat tu ada banyak function. Kan. So kalau ikut dia memang lagi banyak layer, tah sampai 20 layer boleh buat. Kan. Tu dia letak the main function sebagai transport contohnya kan. Sebagai transport so dia letak sebagai layer 4. Right. Okay, main dengan routing pula. Okay. Benda yang sama nak pergi dekat router kan. Router nak tengok ini adalah router punya information. Dia nak pergi ke mana. Sebab dalam network ni ada banyak. Bukan hantar kepada satu benda je. Dia akan hantar kepada banyak komputer atau devices. So di layer bawah sikit. Sebenarnya layer yang lagi atas. Dia 1, 2, 3, 4. Tapi ini terbalik. Kan application kat bawah. Kan. Kan layer 1 sepatutnya physical lah. Betul lah. Betul dia tulis tu. Kan. Bagi saya layer paling atas adalah physical. So untuk routing kita ada pula IP address apa semua dalam layer 3. Right, layer 3. And then kalau kata yang physical address sendiri, maksudnya dia nak pergi kepada NIC tu sendiri, kat mana? Okay, dalam layer 2 lah, data link layer. So yang network dengan data link ni dalam satu lagi model dia sekalikan. Sebab tu dia hanya tinggal 4. Kan? Right? Kan? And then yang dia tak ada physical layer tu maksudnya dia assume semua adalah physical nanti. Kan? Physical. Physical layer maksudnya binary tu dia lalu medium apa? Medium mana yang kita pakai? Sebab dia nak tahu masalah dekat mana. So dia channel mana, medium mana. So dia isytiharkan kita ada physical layer. Kan? Wired ke wireless? Dua tu pula. Wired ke wireless? Kan? Guided or unguided? Guided, wired ke wireless? Ni mesti ada orang boleh jawab.
Wired, guided ke unguided? Guided. Tu cakap lah kan. Maksudnya betul lah saya ajar dia kan. Okey, kita tengok model yang kedua. Model yang kedua ada berapa layer? Tadi OSI layer Apsey Trana Rapiar tadi kan. Kamu nak sebut apa? Kamu yang kedua adalah TCP IP model. So this TCP IP reference model is a 4 layer, 4 saja. Okay. Suit by Communication Protocol. It was developed by DOD, Department of Defense. So dia hanya 4 layer sebab masa tu dia tak guna sangat untuk elektronik. Untuk apa digital, dia guna untuk barang elektronik kan, untuk nak hantar radio apa semua. So dia ada 4 layer lah. Kan kemudian dikupas diperbesarkan layer lagi by OSI pada kemudian seterusnya kan. Betul tak? Dia dulu kan 1960 kan. OSI tadi 84. Ni adik dia. Kan, adik ataupun adik angkat lah kan. Kalau tak ada pertalian. So it is named after the two main protocol that are used in the model, namely TCP and then IP protocol. So TCP IP is a set of standardized rule that allow computer to communicate on a network such as the internet. So IP is the part that obtains the address to which data is sent. So TCP is responsible for data delivery once that IP address has been found. So IP provides a mechanism to uniquely identify hosts by an IP addressing scheme. Okay. So IPv4 kita lah. IPv4 kita. Kita ada IP yang baru nama apa? IPv6. Mana pergi IPv5? Tak pernah tanya ke? Saya selalu guna IPv5 bila budak yang nak buat FYP tu. Ada kan buat FYP ni. Yang budak full time dia orang nak buat FYP. Boleh tak saya nak buat projek macam ni. Tapi projek ni dia tak, maksudnya dia punya output dia tu orang tak guna pun. Kan? Bukanlah dia bukan produk akhir, maksudnya bukan produk akhir. So kamu buat macam IPv5 lah. IPv5 tu adalah ada satu kajian, tapi produk akhir dia adalah IPv6. Kan? IPv6 adalah kita nak releasekan IPv5 tu, kita akan buat betul cantik-cantik sekali lagi, namakan dia IPv6. So boleh, maksudnya FYP buatlah benda tu, tak kisah orang nak pakai tak pakai kemudian. Kan orang nak pakai mungkin IPv6 punya. Yang kita nak buat ni adalah IPv5. Kita buat research dulu. Kan? Daripada IPv5 tu akan jadi IPv6. Agak-agak lepas ni akan ada tak IPv8 ke apa? Kan dia orang dah buat, dia orang rasa macam takkan ni. Dia tak risaulah, tak risau. Okey. Tapi kalau ikut kita ikut peredaran zaman mungkin boleh lepas ni IPv4 boleh pakai balik. Cukup balik. Dulu sebab tak cukup kan. Tapi bila perang IPv4 boleh pakai balik. Orang dah kurang kan. Campur dengan Thanos lagi kan, tinggal separuh lah. Okay, IP provide a mechanism to uniquely identify hosts by IP addressing scheme. IP use best effort delivery. For example, it does not guarantee that packet would be delivered to destination host, but it will do its best to reach the destination. Internet Protocol version 4 use 32-bit logical address. Tapi maksudnya kalau perang pun benda dah pakai. Macam mana pula dia nak pakai balik? Mesti dia tak takut ke benda tu akan clash ataupun duplicate kan?
kita dah perang kan, kita hancurkan kepala yang buat IP tu, kita buat baru. Boleh pakai balik lah. Semua orang akan dapat IP baru. Tak, IP lama tak boleh pakai. Boleh lah. Sebab IP dia bukan fizikal lah. Dia bukan physical address macam MAC address. Dia bukan physical address macam MAC address. Kan? Cuma kita database tu kita hancurkan dulu. Kan? Format balik, start balik kan. So kita buat database baru boleh. Dengan syarat dia macam tu lah. Maksudnya semua orang akan dapat balik IP baru. Kan? Kan 1.1.1 tu bukan kau yang punya. Macam tu lah. Kita reserve. Sebenarnya banyak lagi IPv4 sebab dia reserve. Kita hancurkan database tu, tak payah reserve lah. Kan? Boleh. Dengan syarat orangnya sikit lah. Kan? Kalau orang banyak, sama juga masalah tetap. Sama memang kena IPv6 balik. Ni cerita dongeng je lah. Kan? Okay, IPv4 use 32-bit logical address. Dia beritahu logical address, dia bukan physical. So, kita yang setkan. So, siapa yang setkan? NC ke? ANSI ke? IPv4. What is NC? IPv4 control by? Bukan NC. IANA. Kita hancurkan IANA. Dia yang kontrol ni. Authority. Internet Assign Number Authority. So, siapa yang kontrol IPv6? So, IPv6. Ada tak? IETF. IETF. Dia yang develop. Tapi siapa yang kontrol? Sebab dia lebih besar daripada MAC address, dia tak takut lah. Selagi MAC address tak habis, semua orang boleh pakai. Dia dah terlebih daripada MAC address. Cerita dia macam tu. Nak kontrol berapa bagian? Kan? MAC address tu kalau kata ada sejuta lagi, dia boleh ada sejuta benda yang sama pakai MAC address yang sama. Sampai tahap tu lah. Macam tak logik lah kan. Untuk nak kontrol IPv6. Okay. So, siapa kontrol MAC address? Siapa? IEEE. IEEE manage allocation and MAC address. So, you all nak buat kilang, nak buat NIC, so kena minta kat IEEE lah nak dapat nombor apa. Kan? Ni pun tak habis lagi lah. So, IEEE has target lifetime 200 years until 2080. Mungkin akan habis 2080. Akan ada MAC 64 pula kan. Sekarang MAC semua apa? How long MAC address? Ya, dia boleh kan. 44 dah ada. 48. So 64 lah. Besar 64. Tambah lagi. Max 64 kan. Daripada Max 64 dia tu 256 terus kan. Max 256. Kali ganda. Katakanlah dah habis 2058. Masa tu you all umur berapa? 2080. Kan dia buat. Kan. Ataupun dia tu Max 1K terus kan. Habis semua. Memang sampai tahun 9044 kan. Tu dia. Ini target. Inilah muhur kan. Kiraan tu. Dia mungkin itulah dia berniaga tu kan. Kata macam mana dia nak boleh dia boleh hidup sampai survive sampai ni. IEEE buat kerja apa sangat kan.
Dia kira macam JPJ ke ah. Siapa salah pakai nombor dia saman. Rupanya untuk saman plate number tu pun lain lah. Fancy line size pun lain kan. Dia dua kali saman tu. Sangat lain lah. Cermin depan line, cermin tu. JPJ Itulah saya tanya kan. JPJ, saya tempat saya JPJ lah. Akademik JPJ kan. Betul kan? Melaka tempat JPJ lah. Tempat rekrut JPJ kat Melaka lah. Getting out this way, the IP address is like the phone number assigned to your smartphone. TCP is all the technology that make the phone ring and that enable you to talk to someone on another phone. They are different from one another, but they are also meaningless without one another. Ini beza dia senang. Dia buat macam ni. Application presentation tu dipecahkan daripada application dalam TCP IP model. Sebab TCP IP model dulu dia ada 4 je kan. Maksudnya untuk fizikal tak ada. Dalam TCP dia tak sebut dulu fizikal, kita pecahkan sebagai fizikal dengan data link. Kan? Nampak tak? So yang penting adalah transport dengan network. Semua nama dia tukar. Untuk sana model dia tak nama internet lah, dia nama network. Macam kelakar pula dia letak internet kan. Dulu dia nama internet lah sebab benda tu wow kan. Kita letak satu TCP IP punya ni, nama dia internet. Kan. So internet. Habis intranet tak boleh pakai. Dia tak. OSI dia kata, ISO kata takkan letak nama internet juga kan. Intranet pun pakai. Kan. So maksud dulu mana ada internet intranet, asalkan jalan panggil internet. Kan, asalkan ada communication panggil internet. Kan. Okey, untuk application tadi tiga-tiga tadi adalah sebenarnya daripada application layer. Application, presentation and session kan, right? So the application layer provide the user with the interface to communication. This could be your web browser, email client. Dia tak kisahlah dia buat session apa ke, presentation apa ke, encryption apa ke, kan semua dalam application. Asalkan dia bukan port number, application lah. Kalau dia port number, transport kan. Lepas tu kalau IP, internet. Internet layer. Right. Kalau MAC address, yang link layer, dia panggil link layer. Okay, application where your web browser, internet, FTP, email or other client application run. Basically any application that runs on top of TCP and UDP that use a pair of virtual network socket and a pair of IP address. So the application layer sends to and receive data from the transport layer. Okay. Untuk TCP IP model layer, seterusnya ada provide mean for the transport. Ini untuk transport layer kita ada untuk provide the means for transport data segment, okay, across the internet layer. The transport layer is concerned with end-to-end ataupun host-to-host communication. So this provide reliable connection-oriented transport of data between two endpoints. So kat sini kita akan pakai protokol lah, right? So sama ada pakai UDP kan ataupun internet protocol, right? So the transport layer send data to internet layer when transmitted and send data to application layer when receiving. So untuk transport layer kan, and then network layer dalam ISO, network layer dalam TCP IP model, internet layer. So internet layer provide connectionless communicating across one or more network, right? A global logical addressing scheme and
packetization of network, of data. Data kita dalam paket kan. Ataupun paket lah. Kalau frame tu dia jatuh bawah balik kan. Frame bawah daripada data, dia masuk ke data link. Dia masuk ke data link lah, data link. So internet layer is concerned with network to network communication. Okay. Untuk internet layer ni adalah network to network. Okay. Untuk communication network to network. The internet layer is responsible for packetization tadi, addressing and routing. Okay. Routing kat sini. And then internet protocol provide the packetization, logical addressing and routing function that forward packet from one computer to another. The internet layer communicate with the transport layer when receiving and send data to network layer access when transmitting. Untuk network access layer, ni bawah sekali kan. Okay. Kalau sana ada physical dengan data link. So dua tu combine sebenarnya adalah network access layer dalam TCP/IP model. The network access layer provide access to the physical network. This is your interface card, internet. Apa nama MAC address lah, MAC address kita kan. Internet FDDI token ring. Network apa yang tak pakai network card? Ni macam ni token ring, FDDI. FDDI ni macam token ring tapi dia pakai fiber optik. ATM, ni bukan ATM yang ambil duit lah. Dulu ada network nama ATM. Cuma di Malaysia ni ada satu lagi ATM enggak kan? Tu tentera kan. OC, SSI and Wi-Fi are all example of network interface. So the purpose of network, tapi Wi-Fi pun dia pakai network card juga. Dia pakai MAC address yang sama kan, cuma dia sebab dia banyak kan, so dia pakai yang sama. Senang. Kalau laptop kita beli ada network card, Wi-Fi, kita boleh beli tak USB yang network, yang Wi-Fi tu? Boleh kan? So kita akan ada 2 Wi-Fi lah kan. So kalau 3 pun boleh. Cuma connection tu waktu mana? Boleh 1 je, tak boleh 3. Itu masalah dia kan. Boleh 3. Maksudnya untuk ganti kerosakan boleh lah kan. Maksudnya nak pakai 3 tak mustahil lah. 2 mungkin lah. Yang internal rosak pakai yang USB. Wi-Fi. Wi-Fi USB. You pernah beli? Pernah tengok? Kan? Ha? Berapa ringgit sekarang? Dulu mahal. Dalam 20 lebih pun boleh dapat. Kan? Pakai yang China punya belah-belah ringgit je. Kecil macam dengan apa nama, macam pendrive punya. Macam pendrive apa? Yang kecil lagi. Dongle kecil macam dengan mouse punya tu je. Rupanya Wi-Fi kan. Okay, untuk network access layer transmit data on physical network when sending and transmit data to internet layer when dia ke atas balik lah. Kan? So all internet-based application and their data, whether it is a web browser downloading a web page, Microsoft Outlook sending an email, ni contoh-contoh lah. Instant messaging, ada masih pakai, you all pakai Skype. Instant messaging ni lah WhatsApp lah. WhatsApp, Telegram, Bigo Live kan. Gelak pula. TikTok lah salah sebut. Sebut pula dah. Bigo Live. Bigo Live benda lain. TikTok Live saya sebut Bigo. Dah saya TikTok lah. Omi apa? Omi? Bukan Omi itu satu lagi tu. Apa satu lagi ya? Yang macam Litmesh. Litmesh. Ha? Oh dia orang tahu. Bahaya. Muka orang lain. Okay.
Skype video or voice call. Okay, the data is chopped into data segment and encapsulated in transport layer protocol data units ataupun pendek je PDU lah. Okay, sama ada TCP ataupun UDP segment. So the transport layer PDU are then encapsulated in internet layer internet protocol packets. So the internet protocol packets are then chopped into frames. Sama juga. Benda yang sama dalam saya sebut frame kan. Dia ada header, tambah header je. At the network access layer and transmitted across the physical media. Okay. Chopped wire copper. Chopper pula dah. Atas chopped, bawah copper kan. Copper wire, okay. Copper wire, fiber optic cable or the air. So on to the next station in the network. So macam air tu wireless lah kan. Wireless.